لبيك اللهم لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد، إن الحمد والنعمة، والنعمة لك والملك، لك والملك لا شريك لك، لا شريك لك. لبيك اللهم Jadi tuan-tuan, kita minggu lalu yang kita dah masuk tajuk apa tuan-tuan? Tajuk adab di tanah suci Mekah tuan-tuan. Ya, adab-adab ni termasuklah tuan-tuan adab-adab nak sebelum nak mengerjakan ibadat haji ni tuan-tuan, ya. Perlu kita mempelajari sifat-sifat yang dipanggil dulu, saya ulang balik, sifat takwa tuan-tuan. Ya, sifat takwa. Sebab
Sebab Allah Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran, وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ تَقْوَى وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ تَقْوَى. Berbekallah, berbekallah. Nak pergi ke Mekah ni kena ada bekalan, tuan-tuan. Apa dia bekalannya? وَتَزَوَّدُوا, berbekallah kamu. فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ تَقْوَى. Ya, sebaik-baik bekalan itu adalah takwa, tuan-tuan. Itu kita dah sebut, tuan-tuan, takwa. Ya. Takwa. Lawan pada takwa dia panggil fasik. Takwa lawan fasik. Kalau dalam buku, tuan-tuan, sifat-sifat yang takwa ni sifat-sifat mahmudah, tuan-tuan. Takwa ni apa makna dia? Tuan-tuan catat lagi, tuan-tuan. Apa makna takwa? Takwa ni, tuan-tuan, makna dia ya melakukan perkara yang disuruh oleh Allah, meninggalkan perkara yang dilarang oleh Allah. Tu dia panggil takwa. Melakukan perkara yang disuruh oleh Allah, meninggalkan perkara yang ditegah, yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, itu dipanggil takwa, tuan-tuan. Ha, sebab tu tuan-tuan nak mengaji takwa ni penting, tuan-tuan. Ya, dalam satu syarat, tuan-tuan, orang yang nak masuk syurga Allah ni, tuan-tuan, satu ketika dia mesti ada sifat takwa ni. Dia mesti ada takwa. Anak kunci nak masuk syurga mesti takwa. Takwa ni apa dia? Takwa, kata tuan-tuan. Cina panggil takwa, tuan-tuan. Ya? Kalau Pening, tuan-tuan, ya, Kedah dipanggil takwa. Tuan-tuan tahu takwa apa dia? Cina panggil takwa ni, tuan-tuan, tahu sumbat tu. Yang takwa itu makna takwa, tuan-tuan. Tu bukan taku, takwa. Takwa bukan takwa. Ni takwa, tuan-tuan. Takwa, takwa di sini. Ahlul taqwa wa ahlul maghfirah. Ahlul taqwa wa ahlul maghfirah. Ya. Taqwa ni, tuan-tuan, apa arti dia, tuan-tuan? Kalau makna dari segi ini, tuan-tuan, makna dia senantiasa berada di dalam taat kepada Allah. Orang yang taat ni, tuan-tuan, boleh masuk syurga. Pilih ya, tuan-tuan, nak masuk syurga mana? Syurga pertama, pintu pertama, pintu kedua, pintu ketiga, pintu keempat, kan? Ya, nak masuk syurga Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan, syurga ada berapa pintu, tuan-tuan? Ada berapa pintu, tuan-tuan? Ah, tuan-tuan tak tahu dah, tuan-tuan, pintu syurga tak tahu dah. Apa berapa, tuan-tuan? Eh? 7 ke 8? Eh, 8 kot. Berapa, tuan-tuan? 7, tuan-tuan, eh? Betul ke? Eh? Ini tuan-tuan teruk ni, tuan-tuan, kalau nak masuk rumah tak ada pintu ni. Nak masuk rumah kita, kita tak ada pintu. Teruk, tuan-tuan. Tengok nak mukmin, ya. Pintu bilik pun tak nampak, pintu ni pun tak nampak. Ah, alamat ni, tuan-tuan. Ya. Orang tak boleh masuk syurga, tak boleh masuk syurga ni, pintu tak tahu. Nak masuk syurga, pintu tak tahu. Berapa pintu? Ah, ni, tuan-tuan, tak boleh, tuan-tuan, buat gitu, ya. Nak masuk syurga mesti tahu pintu. Pintu pertama dia ada tingkat ke syurga, tuan-tuan. Ya, syurga ni ada beberapa tingkat. Tingkat yang paling atas sikit syurga apa, tuan-tuan? Ha, semua orang tahu, tuan-tuan. Syurga apa? Syurga Jannatul Firdausi Nuzula. Tu nak masuk syurga baru tahu pintu, ya, tuan-tuan. Kalau masuk pintu pun tak tahu, alamat naik ke tingkat pula, tuan-tuan. Ya? Itu pun kalau ada tingkap. Kalau tak ada tingkap, tak boleh masuk tuih, tuan-tuan. Syurga tak boleh masuk. Pintu tak ada. Ya? Tak tahu pintu. Pintu pertama, pintu orang semayang, pintu orang puasa, pintu orang pergi haji. Pergi haji ada pintu, tuan-tuan. Sebab Rasulullah kata, Al-Hajjul Mabrur Laisa lahul jaza'u illal Jannah. Haji yang mabrur tidak ada balasan yang diberikan kepada orang pergi buat haji melainkan syurga Allah Subhanahu wa taala. Nak bagi balasan kepada orang pergi haji ni, tak ada balasan. Nak bagi kereta Mercedes biji,
Ya, tak padan. Nak bagi rumah sebiji, tak padan. Ya. Balasan apa nak bagi kepada orang haji ni? Tak lain dan tak bukan adalah jannah, syurga. Syurga, tuan-tuan nak pergi ke syurga ni, tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan tak boleh nak kena buang sifat bengih, panah baran, ya. Sifat perungui, Arab ya. Orang Kedah panggil perungui, perungui tuan-tuan. Sikit-sikit ya, sikit-sikit tombok orang, sikit-sikit labuh orang. Ya. Duk tunjuk gitu ya. Hei Arab ni kan tak boleh aku kan. Nampak tu ya tuan-tuan. Ya. Ini ada satu tuan-tuan, satu jemaah haji kita ni tuan-tuan ya, pergi haji. Orang yang dah biasa marah ni tuan-tuan, dia nak bawa sebab tu nak tinggal sifat marah ni. Tuan-tuan tengok dalam ya susunan kita ni, ada boleh buka? Ah boleh buka. Boleh buka. Haji sini. Yes. Ya. Yeah. Sekejap tuan ni nak keluar. Lambat tunggu komputer ni tuan. Hari-hari guna tuan ya. Ah, ini falsafah haji tuan-tuan. Ya. Yeah. Yang kelima ni tuan-tuan tengok, sabar. Ya, dugaan. Ini dia dugaan tuan-tuan. Dugaan orang pergi haji ni. Ya, sebab tu tuan-tuan, haji ni makna dia pengorbanan. Haji ni bermakna falsafah haji. Falsafah haji tu makna dia jihadun fi sabilillah. Jihadun fi sabilillah. Ba? Berkorban apa saja tuan-tuan, haji untuk haji. Sebab tu tuan-tuan, haji ni adalah rukun Islam kita yang kelima, yang besar sekali. Yang empat-empat ni semua duduk dalam haji. Dia uji apa tuan-tuan? Dia uji wang. Wang ringgit kita dah habis banyak dah. Tambang berpuluh-puluh ribu nak pergi nanti tuan-tuan. Kalau pergi dengan pakej sekarang ni 24 ribu. Ya, 24 ribu tuan-tuan. 25 ribu. Ya, dulu baru 6 ribu, 4 ribu ya tuan-tuan orang pergi haji. Ya. Sekarang ni duit dah banyak tuan-tuan. Kalau pergi dengan muassasah tuan-tuan. Ya. Muassasah ni tuan-tuan, kalau pergi muassasah sekarang ni berapa ribu tuan-tuan? 10 ribu lagi kan. Minta nama lagi naik tuan-tuan. Tak percaya tengok lagi, ya. Naik lagi tuan-tuan, ya. Ya, ni tuan-tuan baru tambang pergi haji tuan-tuan. Tambang nak pergi haji. Tumpun cari-cari tuan-tuan nak pergi haji tuan-tuan. Nak pergi haji, nak pergi haji, nak pergi haji. Yang saya kata tuan-tuan tu kena berdoa hari-hari, ya Allah. Nak bagi tahu Allah, ya aku nak pergi haji ya Allah. Aku nak pergi haji ya Allah. Hari-hari tuan-tuan nak bagi tahu. Ya, tadi pagi tadi tuan-tuan mengajar tentang doa Nabi Allah Zakaria alaihi salatu wasalam. Inni khiftul mawali ya min wara'i tuan-tuan, dia berbisik dengan Allah hari-hari. Nabi Zakaria berbisik dengan Allah, berdoa, ya Allah kan, ya yarithuni wa yarithu min ali yaqub, jadikanlah aku, bagilah aku anak kan. Ya, Nabi Zakaria berbisik dengan Allah sedangkan rambut dia dah uban, tulang dia dah tak larat dah tuan-tuan, orang tua. Isteri pula mandul. Mandul tuan-tuan. Istilah mandul dulu sebut dalam Quran. Ya. Tapi masih lagi berdoa. Masih lagi berdoa. Rambut dah putih. Sehinggakan satu hari Allah Ta'ala perkenankan doa Nabi Zakaria. Ya. Inni nubashiruka bi-gulamin. Bi-gulamin ni semuhu Yahya. Tuan-tuan. Ya. Sesungguhnya aku akan beri khabar gembira kepadamu ya Zakaria, kamu akan dapat anak Yahya. Ini tuan-tuan kalau baca dalam awal suratul Maryam,
awal suratul Maryam tuan. Ya, tuan-tuan baca Quran tuan. Nak bagi faham cerita-cerita ni. Ya. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, hari-hari kena doa. Ya. Nak pergi ke haji ni tuan-tuan. Ya, walaupun satu cita-cita sama persamaan semua orang kena sama ya tuan-tuan. Kan? Ha, tu makna haji. Haji juga maknanya kena sabar, kena tabah. Jangan ada sifat yang kita bawa ni tuan-tuan, sifat pengun. Sifat panah baran. Ni satu cerita tuan-tuan nak cerita kat tuan-tuan tadi ni. Ada satu orang jemaah haji tuan-tuan nak pergi haji. Dan sampailah di tanah haram tuan-tuan. Kawan dalam ihram buat haji ifrad. Ya. Tunggu dalam ihram nak pergi wukuf di Arafah. Niat ni hajilah. Sampailah di Mekah tuan-tuan. Semua dah amalan buat dah tuan-tuan. Ya, sampailah hari ke hari lebih kurang dalam 5-6 hari lagi nak wukuf di Arafah. Tunggulah kawan tuan-tuan beli air syai Arab ni. Syai tuan-tuan teh. Syai bil halib tuan-tuan. Ya, teh susu. Beli tuan-tuan 2 cawan, satu untuk dia, satu untuk bini tuan-tuan. Satu untuk dia, satu lagi untuk tok bini dia tuan-tuan. Tok bini dia duduk atas. Ya, tingkat 4. Jadi tuan-tuan dia nak pergi tuan-tuan, nak naik lift. Ni orang baru balik semayang ni. Baru balik semayang. Belilah kawan air teh. Panas ni? Panas. Jalan. Sampai kat lift, orang ramai. Orang duk tunggu dah nak naik lift. Ya? Yeah? Bila tunggu-tunggu naik lift, dia kata, lalu. Dia nak masuk dia. Lalu. Eh, Pak Haji ni tak mau lalu ni. Aku corok lah. Dia kata. Dia corok betul tuan-tuan. La ilaha illallah. Dia corok atas belakang Pak Haji. Pak Haji tergelik, tuan-tuan naik atas. La ilaha illallah tuan-tuan. Ayat panah ni tuan-tuan. Tapi Allah Ta'ala maha kaya tuan-tuan. Orang yang panah baran ni tuan-tuan ya. Suka marah ke orang. Ya. Esok ni Allah Ta'ala qadha kat dia pula tuan-tuan. Orang, ada satu orang bawa air macam tu juga. Tertumpah atas badan dia. Tergedik tuan-tuan. Naik atas tuan-tuan. Ah ni tuan-tuan. Ni saya nak tunjuk kat tuan-tuan. Kata Allah Ta'ala boleh balas kat orang tu juga tuan-tuan. Ya. Balasan kalau kita corak atas, orang boleh. Allah balas balik. Sama juga. Panah-panah gedik naik lah tuan-tuan. Tak ada naik lift lah tuan-tuan. Tuan-tuan maklum ni tuan-tuan. Sekarang ni tuan-tuan nak naik lift. Macam ni. Ya. Orang buat kajian pula lift punya banyak lift ni, orang duk tunggu nak naik. Ya, lift 1, lift 2, lift 3. Tentang nak naik lift ni orang buat kajian pula. Macam mana nak bagi orang tak jam tuan-tuan. Satu lift turun, satu lift naik. Ya. Dan naik turun, naik turun. Ya, kalau tuan-tuan pi Markas Tabung Haji Jannah Riyah tuan-tuan, dia ada lift banyak lift tuan-tuan. Ya. Ada orang yang tersepit pula. Tersepit ni tuan-tuan. Tersepit. Bag dia tersepit. Mati. Sebab lift dia mati. Semua tu kena ada sifat sabar. Tolak dia tersepit. Lift tu dah naik. Naik tersepit. Allahu Akbar tersepit ni tuan-tuan. Mati. Mati tuan-tuan. Tak ada haji. Ini tuan-tuan nak kena. Nak kena ada sifat sabar. Sifat tabah. Ya. Kemudian persaudaraan, saudara, cari kawan, cari saudara. Nak pergi Mekah ni tuan-tuan kena cari saudara. Gambaran, nak buat mengerjakan haji ni, seolah-olah kita ni nak pergi, nak gambarkan, ya, gambaran akhirat tuan-tuan. Yaumul Arafah tu gambaran seperti mana? Padang Mahsyar. Putih ya tuan-tuan, satu kalam. Ya, dengan satu kalam tuan-tuan, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak, labbaik Allahumma labbaik. Ah, tuan-tuan ya, itu panggilan Allah. Semua orang akan jawab. Yang nak pergi dengan pakaian putih tuan-tuan. Ya, tuan-tuan.
Kemudian tuan-tuan, hikmah dan falsafah haji lagi ialah melawan hawa nafsu, tuan-tuan. Lawan hawa nafsu. Ya, lawan hawa nafsu ni tuan-tuan. Nafsu ni sentiasa nak senang ya. Susah tak mau nafsu. Ya, nak naik bas baru. Ya, kalau naik bas, bas nak baru, nak aircon, oh, duduk aircon. Ya, tak naik bas buruk tuan-tuan. Kadang tak kira. Bah aku buruk dia kata. Kan? Ha, ni tuan-tuan, ni pergi haji tuan-tuan. Ya, sebab itulah haji ni tuan-tuan kena tahan tuan-tuan, sabar. Sabar tuan-tuan. Sampai satu peringkat Allah uji kita tuan-tuan. Ya, nak kena sabar banyak tuan-tuan. Ya. Ada yang pi Mekah tuan-tuan, sampai Mekah beg hilang. Pun ada. Tapi bukanlah saya nak nakut-nakutkan tuan-tuan. Ujian ni Allah Ta'ala bagi tuan-tuan, semua orang diuji. Semua orang uji, tapi ikut, ya, ikut kemampuan dia. Kadang-kadang diuji dengan perasaan. Kadang-kadang diuji dengan sakit. Sakit. Pergi daripada awal sakit sampai nak balik. Ya, nak balik itu semua elok lah, tuan-tuan. Ya, itu ujian. Kadang-kadang orang di sini sakit, pergi sana elok. Oi, dia segak daripada orang yang tak sakit ni. Kan? Pergi sana boleh berjalan. Yang mana tak boleh berjalan, boleh berjalan pula. Boleh berjalan tawaf Baitullah, boleh sa'i. Kan? Ha ni tuan-tuan, tu semua tu ujian Allah. Kadang-kadang orang duduk di demam, duduk di hotel, pergi masjid tak ada otak demam pun. Kan? Pergi masjid tak demam, balik ke hotel demam. Pergi masjid demam, masjid tak demam, kan? Balik ke hotel demam, baik pergi masjid, tuan-tuan, kan? Ya? Balik ke masjid, balik ke hotel, demam. Tak larat. Itu semua tu tuan-tuan. Ya? Iblis punya tuan-tuan ni. Dia punya pukulan ni tuan-tuan. Ya, jadi tuan-tuan kena tabah, kena sabar, ya? Tahan diuji tuan-tuan, tahan diuji. Sebab tu tuan-tuan, ya, dalam mana-mana ceramah saya nak pergi ni tuan-tuan, saya akan bagi kepada tuan-tuan tip-tip untuk, ya, cara-cara untuk nak lawan, ya, nak dapat haji mabrur tuan-tuan. Haji mabrur, bukan malburu tuan-tuan, haji mabrur. Ya, cara-cara nak dapat haji mabrur. Pertama, tuan-tuan tulis, ya, nak dapat haji mabrur. Pertama, dalam saya duk pergi ni tuan-tuan, ya, berkali-kali haji saya pergi ni tuan-tuan, tengok orang Arab. Apa orang Arab buat tuan-tuan? Ya, orang Arab buat apa tuan-tuan? Ada dah bagi saya bagi minggu lepas? Ada bagi? Minggu lepas? Dah bagilah. Apa dia yang saya bagi? Pertama tuan-tuan buat, kena banyakkan istighfar. Saya dah bagilah. Kena banyakkan istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. 100 kali istighfar pagi, 100 kali petang. Yang kedua, banyakkan sedekah tuan-tuan. Banyakkan sedekah. Ni nak dapat cara nak dapat haji mabrur tuan-tuan. Banyakkan sedekah tuan-tuan. Sama juga kita duduk di Malaysia ni, sama tu juga. Banyakkan istighfar tuan-tuan. Kalau kita rajin istighfar tuan-tuan, doa kita cepat makbul. Ya, doa kita makbul, amalan kita mudah diterima Allah. Doa kita mudah didengari oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, itu doa yang orang yang rajin istighfar kepada Allah. Yang kedua ialah orang yang selalu banyak bersedekah. Sedekah ni hari-hari tuan-tuan. Ya, sedekah hari-hari. Kalau boleh tuan-tuan tiap-tiap hari. Nabi ajar tuan-tuan, kena malaikat tiap-tiap hari, malaikat akan seru kita, wahai orang yang rajin bersedekah. Kan? Semoga Allah memberkati, ya, rezeki kamu. Allah berkat rezeki kita daripada pagi sampai ke petang. Tuan-tuan, orang yang rajin bersedekah tuan-tuan. Kan? Itu juga orang yang pergi haji tuan-tuan. Orang yang rajin bersedekah, orang yang tak kira, ya, orang yang tak kira tuan-tuan, apa saja tuan-tuan dia boleh. Jangan kira dengan Allah tuan-tuan.
Kalau kita berkira dengan Allah, Allah akan berkira dengan kita, tuan-tuan. Boleh, tuan? Kalau kita berkira dengan Allah, Allah akan berkira dengan kita. Tuan-tuan haji jangan berkira. Ya? Kecuali lah kalau dah tak ada duit, tuan-tuan. Ya? Ada satu cerita, tuan-tuan, orang pergi haji ni. Orang pergi haji ni, tuan-tuan, datang orang minta sedekah ni, tuan-tuan. Sabilillah, dia kata. Sabilillah, sabil, sabil, tuan-tuan. Kan? Sabilillah ni, bagilah seringgit dua. Kan? Satu rial, dua rial. Tapi orang minta sedekah ni, kaya, tuan-tuan ni. Kaya, tuan-tuan. Allah ni. Ya? Dia minta kat semua orang jemaah, jemaah bagi kadang 10 rial, kadang 100 rial, kadang 5 rial. Serial, serial, punya banyak kembung pun. Kita khabar pun, kita khabar dia punya ni, oh dia dia pun pegang, tuan-tuan. Kan? Sebab apa? Takut orang ambil duit dia, tuan-tuan. Ya? Minta sedekah di di Mekah ni kaya, tuan-tuan. Tapi hak dia, tuan-tuan. Ya? Hak dia kadang-kadang ada yang sindiket pada, tuan-tuan. Yang tu, lantak dia lah, tuan-tuan. Ya, janji kita ni kita boleh sedekah, tuan-tuan. Kalau boleh sedekah kepada orang yang dallah-dallah yang tukang cuci tu. Cuci Masjidil Haram, ya. Sekarang ni pandai lah tuan-tuan dallah ni, tuan-tuan. Kita seluk ya poket diterpah mak kita, tuan-tuan. Ya kan? Diterpah mak kita. Kita tengok ya kita, oh tuan-tuan dia minta kita, ya kan? Kadang-kadang bagi 10 riyal, dia pun kucuk. Syukran, syukran, tuan-tuan, syukur Allah, ya. Jadi tuan-tuan dallah ni, tuan-tuan, dia depa ni kerja kecil, gaji kecil ya. Gaji sekitar 600 rial, 500 rial, tuan-tuan. Ya. Duk dallah tu. Datang dari Pakistan, Bangladesh tu. Ya. Ha ni tuan-tuan. Sekarang ni Bangladesh semua kena hantar balik, tuan-tuan, ya. Baik, tuan-tuan. Melawan hawa nafsu, tuan-tuan, fadilat. Ha ni fadilat dari segi haji, fadilat dia besar, tuan-tuan. Fadilat dia cukup besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita tengok dulu, tuan-tuan, orang yang pergi mengerjakan haji, fadilat dia dapat syurga Allah Subhanahu Wa Taala, tuan-tuan. Orang yang pergi mengerjakan haji, dia dapat syurga. Di samping rezeki dia apa? Rezeki dia, tuan-tuan, Allah Taala naik balik daripada haji, rezeki dia bertambah. Kunci rezeki, tuan-tuan. Ya, segi fadilat orang pergi haji ni, tuan-tuan, jadi tetamu Allah, doanya dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, di samping itu rezeki dia makin lari makin bertambah. Balik saja, tuan-tuan, tetah nak, ya, tak tahu, tuan-tuan, naik pangkat, tuan-tuan. Ya, tiba-tiba naik pangkat, tuan-tuan, rezeki dia bertambah. Itu, tuan-tuan, makna kata hajinya ni makbul di sisi Allah. Mengabdikan diri, tuan-tuan, nak pergi ni, nak pergi ke Mekah ni, tuan-tuan, kita kena mengabdikan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, jangan kita pergi ke Mekah ni, tuan-tuan, ibarat kita pergi ke Mekah ni seolah-olah kita pergi menghampiri Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita pergi ke Mekah ni, tuan-tuan, ya, tak ada amalan apa yang kita nak buat. Tu yang tuan-tuan yang saya bagi kepada tuan-tuan yang minggu lepas lalu tu ialah, ya, balik ataupun nak buat ibadat di depan Baitullahil Haram. Macam mana nak buat ibadat kita, tuan-tuan? Nak sembahyang, ya, rajin sembahyang, rajin baca Quran, rajin istighfar, rajin sedekah, tuan-tuan, kan? Ya, kalau rajin sedekah, tuan-tuan, tengok orang Arab rajin sedekah macam mana, tuan-tuan? Ya, nak pergi ke Arafah tu dia belilah, tuan-tuan, beli buah apple kotak-kotak-kotak, tuan-tuan, buah limau. Dia bawa buah limau ni letak atas bas, dia kata wazi' 'alal nas. Kan? Bagi atas bas, sedekah semua. Ha ni tuan-tuan, orang yang ada duit, tuan-tuan, dia sedekah gitu. Dia beli air, air mineral water yang besar-besar ni dalam satu kotak, dia kata naik atas bas, dia kata wazi' bagi. Ya? Ha ni tuan-tuan, orang yang ada duit. Kan? Orang yang ada duit, tuan-tuan, dia buat, boleh buatlah beli, tuan-tuan. Orang yang tak ada duit, sengap, ya, tuan-tuan, senyum pun dah ada lah, tuan-tuan. Kan? Kena rajin istighfar, tuan-tuan. Ya? Kena rajin istighfar, tuan-tuan. Tuan-tuan tengok satu slide saya nak tunjukkan, tuan-tuan, ya. Orang yang berada di tanah suci, berada di tanah suci, yang rajin, tuan-tuan,
apa amalan dia tuan-tuan? Tengok-tengok. Sekejap tuan-tuan ya. Hari Tarbiyah. Di hari ini jamaah haji dari berbagai cara manasik mereka, baik tamatu', qiran maupun ifrad, menuju Mina mengikuti sunnah Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Disunatkan menuju Mina sebelum duhur. Di Arafah, di Arafah ini. Asar, maghrib, isya dan fajar dengan memendekkan yang 4 rakaat tanpa jamak. Tidak ada perbedaan antara dalam hal ini baik penduduk Mekah atau lainnya. Sunat bagi mereka bermalam di Mina hari ini yaitu hari Tarwiyah, sehingga menjalankan sholat fajar 9 Dzulhijjah, menanti hingga terbit matahari, lalu berjalan ke Arafah dengan tenang dan sakinah dengan bertalbiyah dan bertakbir. Tanggal 9 Dzulhijjah, hari Arafah, berbondong-bondong jamaah haji menuju Arafah di hari yang disaksikan ini, hari yang Rasulullah mensifatinya sebagai sebaik-baik hari. Mereka berwukuf di Arafah mulai terbit matahari sampai terbenam di hari yang agung ini. Disunatkan untuk turun di Namirah bila mudah baginya. Bila tidak, harus yakin bahwa ia berada di dalam batas Arafah dengan melihat tanda-tanda yang menerangkan batasannya. Arafah semua adalah tempat berwukuf. Di hari yang agung ini, gunakan kesempatan untuk menyibukkan diri dengan bertalbiyah dan zikir. Perbanyaklah istighfar, takbir dan tahlil menghadap Allah Subhanahu wa taala dengan khusyuk dan berserah diri. Bersungguhlah dalam berdoa baik untuk Anda, istri, anak-anak dan saudara muslim. Bila tiba saat zuhur, seorang imam berkhutbah di hadapan manusia, mengingatkan, menasihati dan membimbing mereka. Kemudian dilanjutkan dengan mengimam mereka sholat duhur dan asar di jamak dan di qasar sebagaimana yang dikerjakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tanpa sholat sunnah apapun, baik sebelum, sesudah atau di antara keduanya. Hindarilah perbuatan yang menghabiskan waktu tanpa pahala di hari yang agung ini dan tempat yang mulia. Tengok Arab apa tentang kesalahan-kesalahan yang dilakukan sebagian jamaah, di antaranya turun di luar batas Arafah dan menetap di tempat tersebut hingga terbenam matahari, kemudian keluar menuju Muzdalifah. Keluar dari Arafah sebelum terbenam matahari. Ini tidak boleh karena bertentangan dengan yang dikerjakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saling dorong dan mendesak untuk naik ke Gunung Arafah untuk sampai di puncaknya guna mengusapnya dan sholat di sana. Ini termasuk bid'ah yang tidak ada asalnya dalam syariat, di samping bisa mengganggu kesehatan badan. Menghadap Gunung Arafah saat berdoa, yang sunnah adalah menghadap kiblat. Allahumma inni a'udhu bika minal kufri wal faqr wa min azabil qabr. La ilaha illa ant. Allahumma anta rabbi. Allahumma anta la ilaha illa ant. خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت وأبوء لك بنعمتك علي اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت فاغفر لي إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Banyakkan istighfar, istighfar itu. Doa, istighfar, doa. Laysa alaykum junahun an tabtaw fadlan min rabbikum. Fa idza afadtum min arafatin fadhkurullaha 'inda al-mash'aril haram wadhkuruhu kama hadakum. Wa in استغفر الله إن
Ibn Dhan. Ambillah. Hari tarbiyah. Hari ini tuan-tuan, apa yang Arab buat tuan-tuan? Firman Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan, fa idza afattum min arafatin. Apabila kamu berwukuf di Arafah, fadhkurullaha 'indal mash'aril haram. Hendaklah kamu sebut nama Allah sebanyak-banyaknya. Indal mash'aril haram. Ya, di Muzdalifah, di Arafah, di Mina, fadhkurullaha 'indal mash'aril haram. Ya, sebut nama Allah banyak. Ya, ingat ke Allah banyak, tuan-tuan. Itu amalan, tuan-tuan. Ya. Para ulama tuan-tuan memutuskan orang yang duduk di manasikal haji ni, di Arafah, di Mina, di Muzdalifah, apa ni buat? Sama tuan-tuan tulis, ya. Baca Quran, istighfar, ya. Baca Quran, istighfar, ya. Berdoa. Yang saya sebut dulu, berdoa, ya, bersedekah, ya, ini tuan-tuan amalan-amal. Berqiyamul lail, malam tu, malam di Arafah, kita juga buat qiyamul lail, tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, ya, qiyamul lail untuk didik jiwa kita, tuan-tuan, untuk hati kita, ya. Qiyamul lail ni kita buat, sepatutnya kita buat tiap-tiap malam. Sepanjang kita berada di tanah haram ni, ya, kalau boleh buat qiyamul lail di dalam Masjidil Haram. Pukul 2 pagi, pukul 3 pagi duduk depan Baitullahil Haram. Kan? Mohon ke Allah, minta lagi. Allah Taala suka kita ni berdoa banyak-banyak kali. Berkali-kali, berpuluh-puluh kali pun tak ada masalah. Yang tak bolehnya manusia, tuan-tuan. Minta sekali, ya. 2 kali cukup. 3 kali, ni kayu api dah, tuan-tuan. Minta tu, tuan-tuan. Manusia minta lebih daripada 2 kali, lebih daripada 3 kali menumbuk dah, ya. Tak boleh minta lebih, tuan-tuan. Tapi Allah Taala hari-hari kita minta, hari-hari. Allah bagi, tuan-tuan. Allah bagi kat kita ni, tuan-tuan. Ha ni, tuan-tuan, ya. Tetapi kena rahmat Allah. Ya, dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu tuan-tuan, kita masuk dalam Masjidil Haram, masuk saja dalam Masjidil Haram, ya, mesti tuan-tuan, ya, kita akan dapat 120 rahmat, tuan-tuan. Masuk saja dalam Masjidil Haram akan dapat tuan-tuan 120 rahmat. 60 rahmat untuk orang tawaf. 60 rahmat untuk orang bertawaf di Baitullahil Haram. Ya, Baitullahil Haram. 40 rahmat untuk orang yang sembahyang sunat, sembahyang. Untuk orang sembahyang dapat 40 rahmat. 20 rahmat untuk orang tengok Baitullah, ya. Tengok orang tawaf, ya. Tengok Baitullah, ya, tuan-tuan. Dapat 20 rahmat, tuan-tuan. Banyak tuan-tuan orang dapat. Ya, ni tuan-tuan ni. Kalau orang tanya apa rahmat ni? Rahmat tu apa dia? Rahmat ni Allah Ta'ala jaga kita. Ya, berada di dalam pemeliharaan Allah. Tu rahmat. Macam mana nak dapat rahmat? Yang duduk dalam masjid ni dapat rahmat ni. Ni tuan-tuan duduk dalam masjid. Ya. Pijak tangga masjid, pijak kaki di masjid, dah dapat rahmat Allah. Dapat rahmat ni. Orang masuk dalam masjid dapat rahmat. Faiza, ya, faman dakhalahu kana amina. Kalau dia masuk dalam masjid dapat aman. Tenteram, ya. Orang yang tak tenteram, orang yang tak dapat rahmat Allah di mana? Ya, tempat yang paling disukai oleh Allah adalah di masjid. Tempat paling dibenci oleh Allah adalah pasar, tuan-tuan. Tu pasar, tuan-tuan, lebih pasar Giant, pasar Maidi, ya kan, ya. Tapi tempat pasar lah selalu orang nak pergi, tuan-tuan, ya. Ya, pasar lah selalu orang nak pergi. Masjid lalu, ya, tuan-tuan. Ya, nak masuk pun tak mau, lalu tepi masjid. Assalamualaikum masjid, lalu, ya, tuan-tuan.
ya, tak pernah main pun masjid kan. Bila dia nak main tuan-tuan masjid ni, ya, kalau rumah dia sebulan lagi nak kenduri, ah, dia main tuan-tuan, hari-hari dia main masjid. Ah, ni tempat ni, ya, selalu macam tu tuan-tuan, mana-mana tempat pun macam tu lah. Sebulan lagi nak kenduri, dia main lah hari-hari, tiap-tiap waktu dia main tuan-tuan. Ya, dia berkawan dengan Tok Imam, pujuk Tok Imam pergi rumah dia kenduri tuan-tuan. Ya, bukan tempat ni tuan-tuan, tempat lain lah. Ya, jadi tuan-tuan, mudah-mudahan tuan-tuan, ya, tempat kita tak jadi macam tu lah tuan-tuan, kan. Tapi rata-rata masjid kok macam tu kok tuan-tuan. Tak tahu lah kok tempat tuan-tuan ada macam tu. Ada ke tuan-tuan? Ya. Sebulan lagi nak kenduri dia main tuan-tuan. Habis-habis kenduri tak nampak batang hidung tuan-tuan. Hilang terus. Ha ni tuan-tuan, ya. Kawan orang macam ni, ya, datang masjid kerana nak suruh Tok Imam dan ahli jemaah pi makan kenduri rumah dia tuan-tuan. Ya, tuan-tuan. Baik tuan-tuan, ini di antara falsafah haji, dan kita masuk adab-adab sebelum menunaikan fardu haji. Kakak nak akhir hari ini tuan-tuan, saya nak tunjuk slide tuan-tuan. Ya, kerana hari ini ada tajuk pengurusan haji, dan saya nak tunjuk sikit slide tuan-tuan, cara-cara, ya, bagaimana nak membuat persediaan pengurusan urusan nak pergi haji macam mana tuan-tuan. Ya. Jadi tuan-tuan, kita akan masuk dulu, ya, tajuk adab-adab sebelum ke tanah suci ini. Ada yang saya dah bincang dah, ya, niat kita yang ikhlas nak mencari keredaan Allah, itu dah saya masuk dah. Bertaubat, ya, cara nak mana taubat tuan-tuan, ya, sekurang-kurangnya kita tahu cara nak taubat. Ya, saya tuan-tuan hari-hari di tiap-tiap minggu ni tuan-tuan, tiap-tiap minggu mengajar haji. Hari Sabtu ada mengajar haji, hari Ahad pun ada mengajar haji tuan-tuan. Ya. Tahun ni tuan-tuan tiga tempat haji, mengajar haji saya tuan-tuan. Ya, jadi tuan-tuan, jadi, ya, bila mengajar haji satu tempat tu tuan-tuan, saya sebelum saya, ya, saya teruskan pengajian saya ni, saya pimpin dulu sembahyang sunat duha tuan-tuan. Jadi kalau tuan-tuan yang kenal lah tuan-tuan, ya, sebelum kita mula kuliah ni, kita sembahyang sunat duha dulu dua rakaat. Boleh kah tuan-tuan? Ya. Jadi saya datang-datang ni, tuan-tuan dah tunggu dah sembahyang, kita sembahyang jemaah sekali duha, sunat duha. Habis sunat duha kita terus saja tuan-tuan. Boleh? Boleh kah tuan-tuan? InsyaAllah. Boleh tuan-tuan, ya. Jadi tuan-tuan, ni semua sunat, sunat ni, ya. Tapi sunat duha ni tuan-tuan penting. Rasulullah kata apa? Kalau kita buat sembahyang sunat duha, ya, Allah akan mencukupkan, ya, hajiat kita pada hari itu sampailah ke apa? Ke petang tuan-tuan. Ya, sembahyang sunat duha. Allahumma inna duha adhaa'uka wal baha'a baha'uka. Kan? Ha, jadi tuan-tuan tiap-tiap hari Sabtu tuan-tuan, saya sebelum conduct, ya, kuliah haji, dan kita akan sunat duha dua rakaat. Lepas tu kita terus saja tuan-tuan, ya, mula dengan kuliah haji sampailah pukul 11 tuan-tuan, pulah lebih, ya. Baik, yang kedua ialah sembahyang sunat taubat. Ha, ni tuan-tuan sunat taubat ni, kena rajin bertaubat. Sebab tu tuan-tuan saya bagi, kena rajin istighfar dan bertaubat. Istighfar ni tuan-tuan dosa kecil. Taubat ni sebenarnya tuan-tuan, semayang sunat taubat ni tuan-tuan dosa besar tuan-tuan. Nak bagi Allah ampun dosa kita tuan-tuan, hari-hari tuan-tuan. Ya. Yang ketiga, perbelanjaan yang halal. Ha, ni dah masuk dah. Nak guna, nak pergi haji ni mesti dengan perbelanjaan yang halal. Jangan perbelanjaan yang, ya, yang haram tuan-tuan. Perbelanjaan yang halal ni, ya, misalnya kita kerja tuan-tuan, hasil daripada titik peluh kita. Jangan kita guna duit yang syubhah tuan-tuan. Ya, guna duit syubhah tuan-tuan. Dalam Quran kata, dalam hadis kata tuan-tuan, Allah Rasulullah kata, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Yang halal tu dah terang, yang haram pun dah terang tuan-tuan, haram. Ya. Jangan makan duit riba, jangan curi duit, curi buat belanja pi haji tuan-tuan. Ya. Yang tak sempurna tuan-tuan ialah wa bainahuma umurun mustabihat. Ya, di antara halal dan haram ini, halal dah nyata, haram dah nyata.
Tapi yang tak nyata, wa bainahuma umurun mustabihat, iaitu duit syubhah, tuan-tuan. Duit syubhah ni duit yang dilaburkan. Kita labur mana? Misalnya kita labur di ASN. Misalnya kita labur di ASB, kita kan. Yang tak nyata, tak terang, dia dilaburkan tempat halal ke haram? Di tempat halal ke haram? Kalau kita dah pasti kata dia ni tempat halal, ha, boleh ambil duit. Ya, boleh labur. Tapi kalau tak pasti kata dia ni ASB ni, dia dilaburkan di tempat yang tak nyata, tak dinyatakan tempat labur, pelaburannya. Ya, itu yang samar-samar. Itu yang menjadi samar-samar. Maka Rasulullah kata, kalau samar-samar, ragu-ragu, faraddada miradan, kena tinggal. Kena tinggal. Jangan ambil duit yang tak, ya, tak sah taraf, yang jatuh di antara syubhah. Dia panggil syubhah. Halal ke haram? Ini halal, haram. Halal, haram. Kalau ada fatwa kebangsaan kata halal, halal. Maalesh, boleh ambil. Tuan-tuan. Kalau fatwa kata haram, haram, tak boleh ambil. Ya, ha, ini tuan-tuan. Kena pastikan duit kita ni duit yang halal. Sumber yang halal. Misalnya tuan-tuan, sumber yang haram. Kerja tukang sapu, tukang kebun. Kelang mana? Di kelang. Kerja di kelang. Cantik datang kelang. Tapi kelang arak, tuan-tuan. Ya? Tempat yang kerja tu kelang, kelang apa? Kelang arak, tuan-tuan. Guinness stock. Macam di Shah Alam. Ya? Gaji bukan main bagus lagi, tuan-tuan. Tapi tempat, masdar dia, tempat tu tempat yang haram. Ya? Kerja tukang sapu ke, tukang, ya, kebun ke, tuan-tuan, semuanya bersumurkan kepada haram. Maka haram. Ya, jadi tuan-tuan kena pastikan. Jangan sampai duit kita ni halal bercampur dengan haram jadi haram, tuan-tuan. Halal tu kaedah usul fiqh. Halal bila bercampur dengan haram maka jadi haram. Ya. Belanga tuan-tuan kita masuk bukan mila sedap, tuan-tuan. Contoh tuan-tuan, ya. Kita masak apa? Rendang. Rendang apa, tuan-tuan? Rendang ayam. Ya, ataupun rendang daging campur paru, campur hati. Ui, orang panggil rendang tok, tuan-tuan. Kan? Melelehlah, ya luak dalam masak ni, mak kita masak. Tiba-tiba cicak dia berak sikit ni, tuan-tuan. Tik, dan mak dia pun kacau, tak nampak. Kan? Nampak, tuan-tuan. Najis dah masuk dah. Satu belanga tak boleh makan, tuan-tuan. Ayat luak pun duk nilih gitu, ya tuan-tuan. Jalan tuan-tuan, kan? Sebab apa tuan-tuan? Sebab dah jadi najis, tuan-tuan. Sebab tuan-tuan nak kena tengok balik, ya, bab-bab halal dan haram ni, tuan-tuan. Perbelanjaannya halal, tuan-tuan. Perbelanjaannya halal, tuan-tuan. Jangan campur dengan benda yang haram, tuan-tuan. Boleh ke tuan-tuan? Boleh faham? Baik tuan-tuan. Ada soalan? Tak ada soalan. Bagus, tuan-tuan. Yang keempat, membawa bekalan dan perbelanjaan yang mencukupi melebihi bagi tujuan sedekah di tanah suci. Tujuan sedekah, ya, duit perbelanjaan anak-anak yang tinggal, yang ditinggal-tinggal, yang ada di Malaysia, semua cukup nak bawa pergi, semua pun ada dah cukup, tuan-tuan. Cukup. Ya. Ini kadang-kadang tuan-tuan orang pergi ke Mekah ni, tuan-tuan. Bukan semua orang senang, tuan-tuan. Bukan semua orang kaya, tuan-tuan. Tapi jangan marah, tuan-tuan. Orang yang pergi ke Mekah ni semua semua orang kaya. Ada orang yang pergi, orang susah, tuan-tuan. Cukup-cukup tambang, ya. Kan? Ada yang pergi, tuan-tuan, duit nak makan pun tak ada, tuan-tuan. Tambang ya cukup, duit makan tak ada. Hotel dah ada, semua dah ada. Kan? Cumanya tuan-tuan, muasasah bagi makan, dia boleh makan. Kalau muasasah tak bagi makan, maha susahlah tuan-tuan. Ya? Susahlah, tak boleh makanlah tuan-tuan. Ha, macam itulah tuan-tuan, lebih kurang. Ya? Jadi tuan-tuan, ya, yang kelima, mencari rakan dan teman bertujuan saling ingat mengingati. Ini tuan-tuan penting, tuan-tuan. Nak pergi lagi, kita dah ada kawan dah, tuan-tuan. Ya? Dah kena standby kawan-kawan duduk sekali dah, tuan-tuan. Ha, kalau ada kawan-kawan, tuan-tuan, sekali. Ataupun jumpa dalam satu bilik kawan. Ya? Kawan, tuan-tuan.
ya kan? Ini tuan-tuan, kalau kita berkawan, kawan kerana Allah, tuan-tuan. Ya, bukan kawan kerana tujuan yang lain. Ya, kawan tuan-tuan sampai balik Mekah, tuan-tuan. Baik. Ya, kalau tuan-tuan tengok tuan-tuan orang pergi Mekah balik kawan ni, ya, silaturahimnya tak putus, tuan-tuan. Bila kita kenduri, kita panggil dia, dia kenduri panggil kita, tuan-tuan. Kan? Walaupun duduk di Terengganu tu, Terengganu tuan-tuan bunyi. Kelantan pergi tuan-tuan. Kedah, Perlis tuan-tuan sanggup pergi tuan-tuan. Sebab apa tuan-tuan? Ya, sebab kawan tuan-tuan. Duduk di tanah Arab tuan-tuan, duduk di Mekah. Ya, duduk satu bilik akrabnya tuan-tuan pergi ke Mekah. Pergi ke Mekah, tuan-tuan pergi ke Masjidil Haram sekali, tuan-tuan balik sekali. Alhamdulillah tuan-tuan. Kawan tuan-tuan, cari kawan. Yang keenam, mengamalkan doa dan zikir sepanjang perjalanan haji. Yang saya bagi ke tuan-tuan. Ada bagi tuan-tuan? Ada saya bagi ke tuan-tuan? Ada saya bagi amalan Quran kepada tuan-tuan tak? Ada. Ya, amalan saya tuan-tuan ya. Amalan saya tuan-tuan amalkan. Kalau boleh tuan-tuan amalkan amalan saya surah Sajdah. Ada saya bagi dah kan? Ada bagi dah. Ada bagi dah tuan-tuan. Ambil dengan kawan. Kemudian tuan-tuan, yang ketujuh, membuat wasiat. Membuat wasiat tuan-tuan. Ini nak pergi Mekah dia tuan-tuan kena wasiat dah tuan-tuan. Terutamanya orang perempuan lah tuan-tuan kena wasiat. Ya? Gelang ke rantai semua tuan-tuan ni, kalau mak mati ke lah, ambil lah tuan-tuan. Macam tu lah tuan-tuan. Kena wasiat dah. Ya? Kena wasiat. Ayah dia pun wasiat lah tuan-tuan. Tinggal kereta, ya kan? Siapa nak kena start kereta, tuan-tuan ya? Tapi Mekah ni tuan-tuan semua kena fikir. Ya? Kalau dulu ni ayam itik tuan-tuan. Kan, kita tinggal ayam itik, ayam itik kalau mak tak ada ni, ayah tak ada ni, siapa nak bagi makan ayam itik ni? Lah ni tak belah ayam itik dah, belah ikan dah tuan-tuan rumah tuan-tuan. Ya. Belah ikan tuan-tuan. Ya. Ni tuan-tuan ikan mah, ikan apa lu tuan-tuan. Ya kan? Oh, tuan-tuan duduk dalam aquarium tu tuan-tuan, ya kan? Ya. Jadi tuan-tuan belah ikan. Belah ikan, belah kucing tuan-tuan. Lah ni belah kucing tuan-tuan. Ya. Kucing pula tak boleh lepas. Kalau lepas ya, lambat lepas ya, berak di rumah tuan-tuan. Kan? Ini kucing tuan-tuan. Pagi-pagi dah main dah tuan-tuan. Nyau, nyau tuan-tuan. Kan? Carilah tuan ya. Ya? Tiap-tiap hari cari tuan ya. Bagi makan. Satu hari tuan-tuan dia pergi Mekah tuan-tuan. Tak makan lah dua hari tuan-tuan. Tak makan dua hari tuan-tuan. Siapa ni kita nak bagi? Kena wasiat tuan-tuan. Anak, jiran. Kalau saya tak ada, tolong bagi makan. Kan? Ni tuan-tuan semua ni. Kalau lah mati, mati buat macam mana pula tuan-tuan? Tu nak kena wasiat ni pula. Kan? Nak kena bagi tuan-tuan. Ya? Tanah ni, kalau tak ada aku ni, esok ni, macam ni lah tuan-tuan. Wasiat. Dia panggil wasiyah tuan-tuan. Tapi dalam banyak-banyak wasiat ni tuan-tuan, orang duk keliru juga tuan-tuan. Wasiat pun orang keliru. Ya? Sekarang ni ada wasiat di bank Islam, semua dah ada dah tuan-tuan. Tentang wasiat. Hebah lah. Hebah, anak ni dapat banyak ni, anak ni dapat banyak ni. Kita dah tulis dah, siap-siap dah. Ya kan? Ya? Yang nak hebah ni tuan-tuan, tak ada. Tu yang tuan-tuan, tu yang susah tu tuan-tuan. Nak hebah, tak ada apa. Tak ada apa, tak ada hebah lah tuan-tuan. Ya? Jadi tuan-tuan tak payah, tak payah lah tuan-tuan. Dah tak ada apa tuan-tuan. Ya? Baik, yang tu buat wasiat. Wasiat ni tuan-tuan, orang dah pening pula tengok tuan-tuan. Ya? Buat wasiat. Satu lagi tuan-tuan, saya bagi tuan-tuan ya. Satu kaedah tentang wasiat dalam kita nak bagi tuan-tuan, bila mati seseorang, orang dah mati, mati dalam taman kita, dalam rumah kita, ada tuan-tuan ada 4 perkara yang tuan-tuan yang disebut ya, tuan guru saya tuan-tuan bila sebut tentang ada tempat padam lah. Oh, ada dah. Ada 4 perkara dia panggil tadumun, tadum. Tulis tuan. Tadumun. Tadumun. Ha, tuan. 4 huruf. Satu dia panggil ta.
Tak, dia panggil tajyizul mayyit. Tajyizul mayyit. Dal, yang kedua dal. Dainun. Dainun mana hutang. Waw, waw ni makna wasiyah. Wasiyah, tuan-tuan. Mim, mim makna dia miras. Miras ni makna dia harta pusaka. Bila mati seseorang tu ada empat perkara, kalau orang tanya. Empat perkara yang wajib kepada orang hidup, kepada orang mati. Apa dia yang pertama? Pertama dia ta. Ta, tajyizul mayyit. Tajyizul mayyit ni makna dia menyelenggarakan jenazah. Mayyit. Tajyizul mayyit ni makna dia menyelenggarakan jenazah. Pengurusan jenazah dia panggil. Boleh kan tuan? Boleh nampak? Pengurusan jenazah. Apa dia jenazah ni? Ada empat perkara tuan-tuan. Pertama, mandi. Yang kedua, kapan. Yang ketiga, semayang. Yang keempat, tanam tuan-tuan. Empat perkara yang wajib kepada orang hidup. Ya, bila mati dia, ada empat perkara yang wajib diselesaikan oleh orang hidup. Mandi, kapan, semayang, tanam. Empat. Mandi, kapan, semayang, tanam. Ini yang masjid dia buat ni tuan-tuan. Khairat kematian. Ini dipanggil tajyizul mayyit. Pengurusan jenazah. Yang kedua, dal. Huruf dal. Ta, dal, dal. Tadum. Ya, tadumun. Tajyizul mayyit. Dal, makna dia dainun. Apa makna dainun? Dainun makna dia hutang. Hutang ni dua. Hutang dengan Allah. Satu hutang dengan Allah. Hutang dengan Allah dan hutang dengan makhluk. Hutang dengan Allah apa dia? Kalau mati mak kita, ayah kita. Kalau dia tak puasa, sakit, tak puasa, tinggal 30 hari. Satu hari cupak, kita cari cupak kena bayar fidyah. Fidyah itulah bentuk hutang dengan Allah Subhanahu. Boleh tuan? Kalau mak dia belum haji lagi, dia kena tunaikan hutang ni. Kena bayar hutang mak dia dengan Allah. Apa dia? Buat upah, ha? Upah haji. Buat upah haji, buat badal haji. Kumpul ya dia beradik, himpun seorang sikit sekarang ni, nak pergi haji, upah haji 2,500. Ya, standard tabung haji ambil 2,500 ke 3,000 tuan-tuan sekarang ni. Ya, 2,500, bawah pada tu tuan-tuan saya tak, ya, saya tak galakkan tuan-tuan bagi tuan-tuan. Jadi maknanya 2,500, ya, tabung haji ambil. Hutang dengan Allah Subhanahu Wa Taala, kita selesaikan hutang mak kita, ayah kita belum haji. Keluarkan duit kita, lepaskan ayah kita dulu. Dia masih lagi berhutang dengan Allah. Boleh tuan? Boleh faham? Kalau dia tak bayar zakat, dulu dia tak pernah bayar zakat tuan-tuan. Qadakan balik. Ayah kita tak pernah bayar zakat. Bila? Qadak zakat ayah kita. Selesaikan. Ayah kita tak pernah bayar zakat. Qadak. Mak kita tak pernah bayar. Kalau kita ada duit, himpun sekali pakat dengan adik-beradik. Tolong lepaskan mak ayah kita dulu. Ni bagi orang hidup, wajib warisnya melangsaikan hutang dia dengan Allah. Wajib orang hidup melangsaikan hutangnya dengan makhluk. Oh, makhluk ni banyaklah. Hutang bank, hutang ceti, hutang apa lagi. Tu kena faham tuan-tuan. Ya, jangan kita main, ya, merempang ya tuan-tuan. Bila mati kita tak tahu cara nak buat tuan-tuan. Sebab tu kita kena tanya orang yang tahu. Ya. Yang ketiga barulah waw, wasiyah, wasiat. Yang ketiga barulah wasiyah, wasiat. Wasiat ni apa dia? Wasiat ni tuan-tuan masih lagi tuan-tuan
dia ni yang kuatnya miras pusaka. Kalau ayah dia buat wasiatnya, harta ni esok ni bagi sama harta, ayah dia sebut dia ya, tuan-tuan. Tapi wasiat ni boleh gugur, dia boleh pakai ni 1/3 ya. 1/3 bila mati ayah kita, ya, yang dia sebut bagi sama harta ni tak jadi. Yang jadi wasiat dengan bertulis, tuan-tuan. Wasiat dengan bertulis yang buat tuan-tuan hebahan wasiat, pergi ke bank buat macam mana ni, ya, bahagian kau ni minyak ni, bahagian kau ni minyak ni, itu baru sah. Tapi kalau tak buat, tak buat, jatuh pada miras. Kalau dia tak buat ni tuan-tuan, dia jatuh pada miras. Sebab tu tuan-tuan, wasiat ni boleh gugur dengan sebab adanya harta pusaka. Dengan harta pusaka ni tuan-tuan, pusaka lebih kuat lagi. Dah ada anak lelaki, anak perempuan, jadi asabah tu. Anak lelaki dapat 2, anak perempuan dapat 1. Tak boleh bagi harta samalah. Sebab apa? Sebab wasiat boleh gugur. Wasiat ni boleh gugur. Sebab tu tuan-tuan nak kena tanya orang yang tahu, tuan-tuan. Pergi jabat agama tanya ni, pergi sini tanya. Ya. Miras tuan-tuan, dia panggil miras. Miras ni barulah harta pusaka. Harta pusaka. Bila harta pusaka kena bagi dengan harta pusaka. Ya, bagi harta pusaka. Boleh. Ini bagi orang yang, ya, sikit ya tuan-tuan, saya masuk ilmu ni tuan-tuan. Kadang-kadang orang tak faham bagaimana. Break kau. Okey, okey. Kita berhenti dulu tuan-tuan. InsyaAllah kita akan sambung lagi depan ni tuan-tuan.